Hari ini saya nak cover sub topik 3.7 Electrical energy and power. Ah, jadi elektrik mesti ada energi. Kerana ada elektrik, kipas boleh berpusing, aircon boleh sejuk, iron boleh panas, kan? Cerik boleh panas, air kuku, air kowe tu boleh panas kerana adanya energi daripada daripada elektrik. Jadi elektrik ni memang memudahkan kita punya kehidupan seharian sebab dia transfer energi ke rumah-rumah. Kalau dulu-dulu mungkin kalau nakkan haba kita kena bakar kayu api, mungkin kena pakai uh, minyak tanah kan. Nah, tapi sebab ada elektrik, kita tak perlu lagi buat benda tu. Lampu dah ada, kipas dah berpusing. Jadi, elektrik memang bawa energi. So, dalam topik 3.7 ini, kita nak bincangkan tentang electrical energy dan juga power. Okay, kita ambil satu contoh. Simple connection. Okay, yang ini memang kita bincang secara simple lah. Okay. Ada bateri bateri tu dia supply electrical energy. Bateri ni boleh juga kita katakan sebagai power uh, power outlet pun boleh juga ah. Ha? Ini DC power. Dia mengalirkan arus kepada electrical device. Apa electrical device? Uh, electrical device itu boleh jadi kita punya smartphone contohnya kita charge kita punya smartphone ataupun kita punya laptop uh, itu boleh dikategorikan sebagai electrical device ataupun yang paling mudah sekali mungkin lampu okey jadi bila bersambung electrical device dengan power source ini maka arus akan mengalir arus mengalir daripada positif terminal of the power source kepada negatif terminal so, itu arus i pasal apa adanya pengaliran arus kerana adanya potential difference yang battery supply yang power source supply ada voltage v mengapa arus mengalir kerana elektron mengalir elektron mengalir daripada negatif terminal kepada positif terminal. Jadi elektron adalah charge carrier. Kita dah belajar dalam subtopik 3.1. Elektron yang menyebabkan arus mengalir. Pengaliran elektron dalam dalam Konduktor menyebabkan arus mengalir. Eh bagaimana kaitannya dengan power? Okey, katakanlah electrical device kita mentol sebagai contohnya, ada point A kepada point B. Arus yang mengalir dalam electrical device ini daripada point B kepada point A kita boleh tulis dengan menggunakan equation I sama dengan Q over T. Ini berpatah balik pada definition of current dalam subtopic 3.1. Current is the charge flows through a unit area per unit time. So I sama dengan Q over T. Then work done. Work done by the source untuk bawa charge daripada point B kepada point A adalah QV. Ini chapter 1. W sama dengan QV. Cuma dalam chapter 1 kita gunakan Q kecil lah. Okay. I sama dengan Q over T maka Q sama dengan IT. Saya boleh substitute Q sama dengan IT. Dalam equation ini maka work done by the battery untuk menggerakkan elektron daripada point B kepada point A dalam kita punya electrical device. Saya boleh tulis sebagai I T kali V. Haa, tu work done. So, apa kaitan pula dengan power? Work done, work done ni lah energy. Okay, pasal apa? Ini adalah work done by the battery. Dan saya dah sebut dalam topik lima dan kita sebut lagi nanti uh, sebelum ni dalam topik lima semasa lepas ya eh. kita kata work dan is energy transfer. Ha, kita mendefinisikan work dan ini sebagai energy transfer. Jadi basically ini adalah Energi supplied by the source kepada kita punya electrical device. I kali T kali V. So work done tu sama dengan F, energy. Bagaimana pula dengan power? Power kita define kan sebagai energy over time the rate of energy being transferred. Jadi saya boleh tulis ini sebagai I T times V over T. Potong T. Maka di situlah kita dapat power sama dengan I kali V. Okay, itu power sama dengan I kali, kali V. Tapi kita jangan main masuk saja I apa, V apa. Kena tengok juga soalan nak apa. Saya bagi contoh dalam satu circuit yang ada dua resistor. Let's say dua resistor ini saya sambungkan secara series. Dan kedua-dua resistor ini saya sambungkan dengan satu bateri dengan voltage V so voltage V arus yang mengalir dalam circuit ini I dan arus itu sebab dia ni lita siri arus yang mengalir pada kedua-dua resistor itu juga adalah I tak ada isu tapi resistor ni ada dua value. Satu saya labelkan sebagai R1. Satu saya labelkan sebagai R2. Kerana dia series, current yang mengalir pada R1 dengan R2 sama. Jadi bila kita nak jawab soalan berkaitan dengan power, kita kena tengok apa soalan nak. Kalau saya kata the power supplied by the battery. Power supplied by the battery maka P sama dengan I. kali V. Betul lah. Power ini power supply by the battery. V ini pun voltage. Voltage. Voltage supply. ah eh? Voltage battery. jadi, betul lah. Itu equationnya P sama dengan IV. Tapi kalau soalan minta, power dissipated. Power pada. Ha, power dissipated. On resistor R1 kita tak boleh pakai P sama dengan I kali V, V voltage supply. Kerana kalau kita tengok pada gambar raja, voltage pada resistor 1 tak sama dengan voltage pada resistor resistor 2. Ha, jadi kena tengok soalan minta apa. Maka kalau dia minta power dissipated or on resistor 1, maka equationnya adalah P pada resistor 1 sama dengan current pada resistor 1 which is i dalam kes gambar rajah saya darab dengan v1 ah ha, jadi bukannya v bukannya v supply equation p iv ini boleh kita tuliskan dalam sebutan-sebutan yang lain antaranya tahu bahawa according to ohm's law v is equals to ir maka di sini kita boleh tulis p1 sama dengan i square r1 itu power dissipated on r1 boleh juga kita tulis dalam bentuk yang lain lagi. Yang mana I is equals to V1 over R1. Maka kita boleh tulis daripada equation 1 ya. Eh. Saya masukkan I sama dengan V over R. Saya akan dapat P1 sama dengan V1 square over R1. Boleh pakai ketiga-tiga equation ini dengan syarat kena tengok V itu V apa, R itu R apa, I itu I apa. Samalah juga kalau diminta soalan power dissipated on R, R2. Uh, dia akan jadi P2 is equals to I V2. P2 is equals to I square R2. Eh? P2 is equals to V2. 2 square over R2. Dia berkaitan dengan resistor 2. Tapi kalau awak main sumbat saja P1 is equals to I, V, V total ataupun V battery, maka salah lah. Jadi kena tahu simbol pada equation itu mewakili nilai apa dan apa yang awak nak cari. Baik, ada soalan tak?

question one. Ya, ini ada satu lampu 25 watt. Mentol lah ni. 25 watt saja mentol tu. Disambung dengan voltage 240 volt. 240 volt ni kita punya power supply lah. Tu soket dekat bilik awak. Ha, ada yang mengadu soket soket tak ada tak ada power, tak ada power. Ah ha, itu dia soket tu 240 volt. Kesian eh. Jadi tu lampu menyala. Voltage sambung 240 watt. 240 volt. Lampu tu kata, dia kata 2.5 watt. Ini sebenarnya rating lampu. Kalau kita pergi beli mentol, dia tulis dekat situ berapa volt mentol tu. Dan berapa watt. Voltage rating pada mentol merujuk kepada berapa maksimum voltage yang dia boleh boleh sambung. Berapa maksimum voltage yang dia boleh sambung. Mentol-mentol zaman sekarang tak sama dengan mentol zaman dulu. Mentol zaman dulu, dia filament, dia panas. Kalau kita pergi Mr. DIY, pergi beli mentol LED, mentol tu dia tak panas kita pasang pun tak panas walaupun mentol tu berapa berapa watt tinggi wattnya besar pun tak panas jadi dia jimat elektrik mentol yang tak panas ni dia jimat elektrik so voltage tu rating voltage dia boleh tahan lebih daripada 240 volt mentol lah dia Tutup. Jadi sekarang ni dia nak cakap what is the current in the lamp. So kita assume Memang boleh ke? Ha? Mentol ni kita sambungkan pada 240 volt. Kalau tak, tak jadi dalam soalan ni. Kita nak kira current pada pada lamp. Kita boleh gunakan equation P is equals to I kali V. Dalam kes ini, ada satu saja alat yang bersambung dengan power supply. Maka tak ada masalah. Okay. 25 watt sama dengan I darab dengan 240 volt. Dapat nilai current. Nilai current kita akan dapat sama dengan 0 berapa 25 25 bahagi 240. Awak akan dapat sama dengan 0.104. ampere. ah uh, okay, 0.014 m, ampere. Okay, so soalan B. What is the resist resistance? What is the resistance in the filament? Ah uh, so, soalan ni dia nak cakap lampu tu lampu filament lah. Uh, kira, kira resistance macam mana? Voltage dah ada. B, kita boleh kira resistance. So, ini soalan yang mudah. So, voltage 240. Karen yang mengalir sama dengan 0.104 ampere darab dengan R. Cari R dapat berapa? Ha, so 240 bahagi dengan 0.104. Awak akan dapat resisten dia besar. 2 3 0.69 ohm. Oh. Terima kasih. Baik, lain sikit lah kalau awak punya nota tu dah ada solution. Dia lain sikit ni. Eh. Dia pergi round off awal-awal tu. Saya suka ambil lebih sikit tu puluhan. Okay. Satu lagi example. Saya bincang semua example lah. Saya nak bincang example question 3. So question three, two filament lamps A and B is rated 12 volt 24 watt and 12 volt 36 watt. Okay, itu dia punya rating dia. Maksudnya kalau 12 volt yang mengalir pada mentol tu, power dia 24 watt. Kalau 12, satu lagi mentol, kalau 12 volt yang mengalir dalam mentol tu, power dia 36 watt. Ah, okey itu maksudnya eh. Kalau ada voltage 20 12 volt mengalir pada mentol A, power dia 24 watt. Kalau ada voltage 12 volt mengalir pada mentol B, power dia 36 watt. Dia kata respectively are connected in series to a 24 volt battery. Bateri tu 24 volt. Ah tu kena lainlah cerita dia, kan? So ada dua mentol, mentol A Kalau sambung dengan 12 volt, kita dapat 24 watt. Mentol B. Kalau sambung dengan 12 volt, kita dapat 36 watt. Okay. So soalan dia kata cari resistance of the filament of A and B. Nak cari resistor ni, pasal yang ni dia dah bagi voltage, yang ni dah bagi power. Yang ni dah bagi voltage, yang ni dah bagi power. Okey, jadi kita boleh kira resistor lah. Ha? Okey. So, untuk yang A, kita pakai PA. Is equals to, nak pakai equation apa? Nak cari resistance, dia I square R. Okay. Ataupun P A. Pasal kita ada V. maka kita gunalah V A square over R A. Ha, so tak payahlah kita nak pakai P I square R. I tak, current kita tak ada. P sama dengan I V pun. I pun kita tak ada. Lagi lah tak ada R. Ha. Eh? So yang ni tak payah fikir lah. Kita pakai equation yang ni. P A is equal to V square R. R A. Ganti masuk voltage sama dengan 12. 12 square bahagi 24. Eh, eh, eh. Eh, salah. Tak cek R kan? So, 24 sama dengan 12 square bahagi R. RA. Okey, kita akan dapat resistance RA sama dengan uh, 12 square bahagi 24. Dapat 6 ohm. Nah. No. Okay, terima kasih. Bagi B pula, PB is equals to V, B square RB. 36 watt kalau sambung dengan 12, 12 volt. Ha, uh, yang ni power sikit lah mentor ni. Okay, so dapat RB. Berapa RB? RB kita dapat 4 ohm. Okay, selesai. Tu resistor masing-masing. Kita kira daripada rating. Rating yang dia bagi. Okay, rating yang dia bagi. Kalau bagi 12 volt, dapat 24 watt bagi mental A. Kalau bagi 12 volt, dapat 36 watt bagi mental B. Kalau kita bagi kurang daripada 12 volt, takkan dapatlah 24 watt, takkan dapatlah 36 watt. Dapat kuranglah daripada tu sebab voltage yang kita supply adalah kurang. Okay, tapi untuk soalan B dia kata power dissipated from each lamp. Ini power dissipated on each lamp ini, dia dah merujuk kepada apabila kita sambungkan Kedua-dua lampu ini secara series pada 24 volt bateri. Ah so ambil mentol A. Ambil mentol B. Sambungkan secara series dengan bateri dengan bateri 24 volt. Eh, dengan dengan bateri 24 volt. Ha, 24 volt. Jadi, ini 6 ohm. RB sama dengan 4 ohm. Voltage yang mereka terima bukan 24 volt voltage dia berbe berbeza-beza. VA lain, VB pun lain. Yang sama, ini V yang 24 volt ni apa? V yang 24 volt ini adalah voltage su supply. Yang sama adalah current yang mengalir dalam circuit ini. Kedua-dua bab ini menerima current yang sama. Okay. So, macam mana kita nak cari? Power dissipated. Power dissipated pada lamp A dan juga lamp B. Okay. Kalau kita tengok, nak, nak kira power dissipated ni. Rumus yang saya sebut tadi, Kalau saya ambil A lah ya. PA is equals to I square RA. Boleh pakai equation ni. Boleh pakai PA is equals to I VA. Boleh pakai PA is equals to VA square over RA. Tapi ternyata yang kita ada di sini cuma RA, RB dan juga V. Kita tidak ada nilai VA, kita tidak ada nilai VA, kita juga tidak ada nilai current. Boleh tak kita cari salah satulah? Ha? Sama ada kita cari voltage ataupun kita cari current. Now, mudahnya pakai potential divider. Potential divider sub topik 3.8. 3.8 saya boleh kira terus VA dengan VB tu sebenarnya okay, tapi kita tak belajar lagi potential divider kita gunakan saja Ohm's law untuk cari current terlebih dahulu okay. current kita boleh cari dengan menggunakan V is equals to I kali R tapi R apa? V apa? I apa? Kalau V itu adalah V total, I itu adalah I total. R itu juga mestilah R total. Effective resistance. Now since this is in series, the R effective, R total, sama dengan 6 tambah 4, sama dengan 10 ohm. Maka kita dah ada V total 24. Kita boleh kira current dengan menggunakan V sama dengan I, IR. Dan kita akan dapat ini sama dengan 24 bahagi 10. ini 2.4 ampere. Nilai 2.4 ampere ini sama sajalah dengan nilai. Current pada A sama sajalah dengan nilai current pada B saya akan gunakan satu simbol ini I 2.4 ampere. Okey, kalau dah ada current bolehlah kita kira power dissipated. Ha, gunakan saja equation yang pertama ini P sama dengan I square RA. Ha, pasal apa? Kita nak cari power dissipated pada filament A. So P pada filament A sama dengan I square R A. So P pada filament A sama dengan karen yang mengalir adalah 2.4 ampere square kali dengan 6. So saya akan dapat 34.56. Pada bab B pula, I2RB, so 2.4 square darab eh? 4. Okay, power dissipated pada bab B sama dengan 23.04 Soalan seterusnya State which lamp is brighter Ay, Lampu mana yang lagi Cerah Kalau kita beli dekat kedai pun kita tahu beli mentol 100 watt pastilah lebih cerah daripada mentol 50 watt pastilah lebih cerah daripada mentol 10 watt eh lagi cerah lagi 10 watt lebih cerah lagi daripada 5 watt so wattage pada mentol itu menunjukkan juga dia punya brightness so walaupun kita tak ada equation yang berkaitan dengan uh, brightness of the lamp dengan watt dia Uh, tapi kita tahu bahawa lagi tinggi power, lagi tinggi lagi tinggi brightness dia. So lamp A is brighter because so ansi eh mana satu lebih lebih cerah, because power A is larger than power power B. Okey, ada soalan tak? Tak ada, saya.